Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita nikmat demi nikmat yang tidak terhingga banyaknya. Bagi siapa yang masih dapat menonton siaran ini, alhamdulillah Allah masih berikan kepada kita nikmat untuk kita dapat melayari internet. Itu salah satu nikmat yang Allah berikan kepada kita. Jadi segala nikmat-nikmat Allah berikan kepada kita ini wajib kita syukuri, supaya kita rasa betapa besarnya nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi setelah tidak bersiaran beberapa hari, jadi kita sambung lagi kuliah berkenaan tentang al-ahkam al-fiqhiyah al-muta'alliqah, buku berkenaan hukum-hukum fiqh yang berkait dengan wabak coronavirus. Bersambung kepada masalah yang ketiga, yaitu al-qudum 'ala al-balad allati fiha hadzal waba' aw al-khuruj minha firaran minhu. Majoriti asatizah sudah banyak ulas isu-isu ni, cuma kita ulas juga, bukanlah untuk menandingi para asatizah yang ada, tidak, sekadar mengulas berdasarkan untuk memberikan manfaat kepada diri saya yang berkata-kata, dan juga kepada para hadirin hadirat yang mendengar, yaitu al-qudum 'ala al-balad, mendatangi negeri allati fiha al-waba, yang mana terdapatnya wabak ini, atau khuruju, ataupun keluar daripada negeri minha, yang ada wabak, firaran minhu, kerana melarikan diri daripadanya. Jadi apa hukumnya? Al-aslu annahu la yajuzu ad-dukhul ila al-balad allati fiha at-ta'un aw al-khuruj minhu. Pada hukum asalnya, annahu la yajuzu, tak boleh untuk kita ad-dukhul ila al-balad, masuk ke dalam negeri, negara, wilayah, daerah, tempat allati fiha at-ta'un, yang mana ada di dalamnya wabak ta'un, awil khuruju minhu, ataupun kita keluar daripada itu. Wa yadullu lidzalika la hadithi Abdurrahman bin Auf, berdalilkan dengan demikian itu kepada hadis daripada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, berkata, idza sami'tum bihi fi baladin, apabila kamu mendengar bihi, tentangnya, yaitu tentang wabak itu melanda, fi baladin, di satu negeri, fala tuqaddimu alaihi, maka jangan kamu pergi kepadanya, jangan kamu mendatangi kepadanya, jangan kamu pergi, jangan kamu melancong ke arahnya. Wa idza waqa'a fi baladin, apabila berlakunya wabak tersebut di satu negeri, wa antum fiha, sedangkan kamu berada di dalamnya, fala takhruju minhu firaran minhu, maka janganlah kamu keluar daripadanya kerana melarikan diri daripada wabak tersebut. Rawahul Bukhari wa Muslim, hadis riwayat Bukhari dan Muslim.
Wa hadza ma 'alaihi jamaahirul ulama. Dan inilah apa yang disebut oleh jumhur, majoriti para ulama, la yajuzu safar ila balad, iaitu tidak boleh kita melancong ke negeri waqa fiha mithl hadzal waba, yang mana telah berlaku di dalamnya wabak itu ataupun keluar daripadanya kerana kita melarikan diri daripada penyakit. Jadi hadis ini sebenarnya ada satu hadis yang jikalau diikuti ia akan melumpuhkan rantaian-rantaian penyakit berjangkit. Pada zaman dahulu wabak ta'un. Sekarang wabak COVID-19. Yang mana penyakit berjangkit itu akan merebak bila mana kita tidak mematuhi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buktinya seperti mana sekarang wabak itu asalnya berada di Wuhan sana, di China sana, yang beribu kilometer jauhnya daripada kita. Tetapi oleh kerana tidak adanya keimanan terhadap hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun kurangnya keimanan kita ataupun terlepas pandangnya kita terhadap hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan wabak itu sekarang berada di dalam negara kita. Dan kini wabak itulah merebak satu dunia, menghancurkan. Jikalau disekat pada awalnya, pada ketika wabak itu merebak, maka disekat ketika itu di Wuhan sana, disekat habis, maka nescaya wabak itu akan mati terus di situ. Dia tidak akan berjangkit kepada wilayah yang lain, dan dia tidak akan menjadikan ekonomi negara-negara yang lain akan hancur seperti mana yang berlaku sekarang. Tetapi bila mana kepandaian manusia ingin mengatasi daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan wabak itu merebak begitu cepat. Jadi bagaimana kalau kita kata ke ulil amri, kita memerintahkan untuk warga negara kita untuk balikkan tanah air, adakah itu dikira melanggar kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Secara zahirnya ya. Tetapi ala kulli hal, bab pemerintah ia termasuk dalam bab maslahah syar'iyah yang kita tidak mengetahui apakah maslahat yang diinginkan olehnya. Ya. Saya tidak nafikan waktu ketika ini ada di sana para penuntut ilmu yang berada di kampus terperangkap dalam kampus mereka. Ya, ada yang kata terlalu boring walaupun diberi makanan yang cukup. Para penuntut ilmu yang berada di luar negara, mereka terperangkap di luar negara, ketakutan di sana. Ada juga di kalangan ibu ataupun bapa ataupun suami ataupun isteri yang terpisah. Ada yang suami berada di rumah mentua, ada yang isteri terpisah dengan suami, dan waktu sekarang ini semata-mata untuk cuba melindungi daripada wabak ini merebak. Akhirnya inilah sebuah pengorbanan sebenarnya. Akhirnya inilah sebuah pengorbanan, dan itulah yang sebaiknya yang perlu kita ambil, yaitu mengikuti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, jikalau kerajaan membenarkan, wallahu alam, tapi kita lihat bagaimana barisan hadapan kita daripada kalangan para doktor, nas, bertukus lumus, memakai baju yang begitu panas, PPE mereka yang begitu panas. Kita hanya sekadar berkurung dalam rumah,
kita kena lihat di sana ada orang yang mana tidak mempunyai makanan. Ada orang yang terhabis barang-barang makanan mereka. Terhabis duit simpanan mereka. Yang lebih dahsyat lagi daripada keadaan kita ketika ini. Sepatutnya bagi para penuntut ilmu yang mencintai ilmu, waktu ini adalah waktu yang paling sesuai untuk menelaah, untuk membaca, untuk menulis nota-nota dan seumpamanya. Waktu untuk menambah ilmu mereka. Waktu untuk mereka mengulang kaji. Memang mereka akan merasa boring jika mereka sibuk dengan hiburan, sibuk dengan bermain games, kerana tidak ada hala tuju. Bukan tak boleh nak main-main game apa semua itu, kan? Tetapi inilah waktunya yang paling utama. Nak main game biarlah pada kadarnya, jangan sampai menyebabkan menjadi bosan. Begitu juga kalau menghabiskan masa dengan benda-benda tidak bermanfaat seperti menonton filem dan seumpamanya, memang akan tidak ada hala tuju. Tetapi jikalau habis makan masa untuk menelaah, mengkaji, menuntut ilmu, memberi manfaat, buat kelas online ke dan seumpamanya ke, InsyaAllah masa-masa itu bukan sekadar tidak terasa, bahkan tidak cukup hakikatnya. Tidak cukup bagi kita untuk nak bahkan merasa masa itu sangat-sangat pendek pada ketika ini. Jikalau kematian menghampiri, maka yakinlah kematian itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada sesiapa pun yang boleh menegahnya. Tidak ada sesiapa pun yang boleh mengubah takdirnya melainkan dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jikalau kita merasa berjauhan dengan ibu ayah, merasa berjauhan dengan yang lain-lain, ingatlah di sana ada orang yang lebih lagi inginkan, rindukan tempat kita ini, seperti mereka berada di baris hadapan, yang mereka sanggup bermain, berada di lapangan, bila-bila masa saja boleh berada dengan virus yang sedang merebak ini, para doktor yang tidak cukup tidur, para nurse, jururawat, dan juga mereka-mereka yang terlibat dalam bidang-bidang perubatan, yang mana sanggup bekerja ketika ini. Jadi kita ingat segala nikmat yang Allah berikan kepada kita dan kita syukur. InsyaAllah kita akan rasa lapang dan tidak akan rasa sempit. Kemudian masalah yang seterusnya, yang keempat adalah at-taharah, itu bersuci. Waqad yahtajul ma'alij, sesungguhnya kadang-kadang memerlukan orang yang merawat, atau man waqa'a fihi hadzal marad, atau mereka yang ditimpa dengan penyakit ini, ayyadha'a ala badanihi syai'an, yaitu meletakkan di atas badannya sesuatu, minal hawail awil lawasiq, daripada balutan-balutan ataupun penghalang, wa nahwi dzalik, dan seumpama dengannya, baju macam itulah, pakai PPE, pakai pakaian tambahan dan seumpamanya. Fa idza kana yumkin ay yuzilaha 'inda al-wudu' fa hadha huwal wajib, maka jikalau dia boleh untuk dia nak menghilangkannya ketika wudu, maka dia adalah wajib. Tapi bab PPE ini terserahkan kepada para mufti lah, mereka lebih berautoriti dalam bab berfatwa.
Sebab fatwa ia lebih memudahkan berbanding hukum. Hukum dia adalah strict, maksudnya dia tidak boleh nak diubah-ubah. Tapi fatwa boleh membenarkan perkara tersebut sekiranya di sana ada keadaan-keadaan yang tertentu yang mana menyebabkan benda itu asalnya daripada tidak boleh kepada boleh pada kadarnya. Seperti mana fatwa membenarkan memakan bangkai. Tatkala tiada makanan, ketika itu yang ada hanyalah bangkai dan dia adalah kelaparan untuk memelihara nyawanya pada kadarnya sahaja. Maka ketika itu wajib, bahkan boleh untuknya makan bangkai, sekalipun bangkai itu asal hukumnya adalah haram. Itu fatwa. Begitu juga dalam bab PPI ini, di sana ada para mufti yang telah mengeluarkan fatwa. Jadi kita perlu menghormati institusi-institusi fatwa sebegini. Li'anna al-wajib huwa at-taharah. Apa yang disebutkan di sini cuma pada asal hukumnya. Kerana sesungguhnya kewajiban ini adalah at-taharatu bil ma'i, yaitu dengan bersuci dengan air. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah, wahai orang beriman, idza qumtum ila shalah, bila kamu berdiri untuk bersalat, faghsilu wujuhakum, maka hendaklah kamu membasuh wujuhakum, wajah-wajah kamu, yaitu membasuh muka, wa aydiyakum ilal marafiq, dan juga membasuh wa ataf, dan ini merujuk kepada wujuhakum, membasuh itu faghsilu wujuhakum wa aghsilu aydiyakum. Itu kalau terjemahan dia lah. Itu membasuh aydiyakum, dua tangan kamu, ilal marafiq, hingga sampai ke siku. Maksudnya melebihi kepada siku. Ini adalah yang wajib. Adapun bab kumur-kumur, istinsyaq, itu ada perbahasannya di kalangan mazhab. Di sini mazhab Syafi'i mengatakan dia adalah mustahab. Di sana ada mazhab yang menjadikan ini wajib berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu perbincangan fiqh yang berbeza dengan apa yang kita sebutkan. Cuma kalau kita hanya sekadar basuh muka kemudian basuh dua tangan, ia sudah sah wuduk kita. Dan kemudian apalagi disebutkan ini, wamsahu biru'usikum, dan hendaklah kamu menyapu biru'usikum, sebagian kepala kamu. Ba lil isaq, ba itu menunjukkan maksudnya di sana ada perbahasan para ulama berkenaan dengan ba biru'usikum. Ada katakannya ba maksudnya adalah untuk litab'id, untuk sebahagian kepala. Ru'usikum, kepala kamu, sebab di sana ada hadis yang mana Nabi SAW bila Nabi SAW memakai imamah, serban, maka Nabi SAW tidak menyapu di atas kepala, di atas rambut, tetapi menyapu di atas serban tersebut. Jadi ada perbahasan para ulama berkenaan tentang adakah perlu menyapu seluruh kepala ataupun tidak. Jadi bab ini kena dalam bab lain lah kan. Cuma kita secara sentuh secara sedikit sahaja. Di sana ada mazhab Syafi'i yang mana secara masyhurnya menyebutkan bahawasanya tidak diwajibkan untuk menyapu seluruh kepala. Tetapi kalau mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita dah pada sini botak ni kan, baru potong rambut, kalau kita sapu seluruh kepala ini, dia adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kepada hadis Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Satu hadis yang paling lengkap berkenaan tentang tata cara wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa arjulakum,
Kalau kita tengok tu wa arjulakum, dia tak sebut wa arjulikum, bahkan wa arjulakum. Dan kaki-kaki kamu. Jadi waw di sini waw itu panggil waw ataf, waw yang mengikuti. Wa arjulakum maksudnya bukan wamsahu arjulakum, maksudnya dan sapulah kaki-kaki kamu. Inilah pendapat yang dipegang oleh golongan Syiah yang menyatakan bahawasanya cukuplah menyapu kaki sahaja, tak perlu kita nak membasuh kaki. Adapun dalam mazhab Ahlus Sunnah, sama ada mazhab Syafi'i, Hanafi, Maliki ataupun Hambali, ataupun mana-mana mazhab dalam Ahlus Sunnah, menyatakan bahawasanya wa arjulakum kembali kepada faghsilu wujuhakum, kembali kepada menyapu muka kamu, itu menyapu kaki-kaki kamu, menyapu pula, membasuh kaki-kaki kamu ilal ka'bain, hingga sampai ke pergelangan, hingga sampai ke buku lalu. Dan juga di sana telah didapatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak hadis Nabi tentang wudu yang menyebut Nabi sallallahu tidak pernah menyapu kaki, bahkan Nabi sallallahu membasuh kaki baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini adalah wudu bagi orang yang tidak terkena penyakit yang atau tidak terhalang air daripada terkena kulit. Wa idza lam yatamakkan min izalatiha, jikalau dia tidak mampu untuk nak menghilangkannya, maksudnya untuk nak menanggalkan balutan tersebut atau tampalan-tampalan tersebut, fa innahu yamsahu 'alaiha bil ma', maka hendaklah dia menyapunya dengan air, wa yaghsilu ma laysa 'alaihi ha'il, dan membasuh yang selain daripadanya. Maksudnya kalau tampalan itu pada sebahagian tangan, maka tangan yang baki yang lain dibasuh dengan air. Adapun pada tempat itu, maka hendaklah disapu saja air di atasnya. Wa idza lam yatamakkan min ayyam saha 'ala al-ha'il, jikalau dia tidak mampu untuk menyapu air di atas benda yang terhalang itu, yaitu pembalut itu, bil ma'i, dengan air, innahu yaghsilu ma laysa 'alaihi ha'il, maka hendaklah dia membasuh yang lain. Maksudnya kalau macam contoh pada tangan ini, di jari ini terdapat balutan dan tidak boleh tersentuh air, maka hendaklah basuh yang selain daripada ini dengan air. Wa idza yammam amma kana alaihi syai'un min lawasiq wal hawa'il ba'da al-wudu, dan hendaklah dia bertayamum daripada yang tidak terkena air ini. Adapun ini salah satu pendapat lah dalam mazhab. Di sana ada banyak pendapat. Ada yang menyatakan cukuplah dengan air, ada yang menyatakan hendaklah ditambah dengan tayamum, ada yang menyatakan perlu diulang kembali. Jadi ini perbahasan yang hanya panjang lah, dan kita tidak ingin membahaskan di sini. Cuma bagi golongan yang saya rasa tidak ada masalah bagi orang yang terkena penyakit itu, tapi bagi orang yang merawat, para perawat di kalangan dokter atau nurse, yang mana mereka terpaksa memakai pakaian yang full, yang penuh, jika mereka mampu ataupun mereka ada masa untuk mereka nak membukanya dan berwuduk dengan wuduk yang sempurna sebelum memakai pakaian tersebut, maka itu yang paling afdal. Dan jikalau mereka terbatal, maka mereka boleh tidak berwuduk dan terus lakukan ibadah mereka tanpa perlu kepada wuduk, kerana kita tahu tayamum amat sukar di hospital, sebab debu-debu yang ingin dicari lebih sukar, sebab keadaan hospital itu sendiri. Jadi ini maksudnya bukanlah satu fatwa yang melanggar, satu pendapat yang melanggar fatwa, tidak. Tapi ia lebih kepada saranan umum, bukan saranan khusus. Adapun saranan khusus kembali kepada para mufti, yang mana mereka yang layak untuk mengeluarkan bab perkataan hukum hakam ini.
Dan kita mengikuti kepada para mufti yang alim itu. Yang mana yang kita rasa tenang dengannya, kita ikuti. Bagi yang rasa tenang tanpa perlu qada, maka tak perlu qada. Bagi yang dirasa dia perlu qada, maka tidak ada syariat, tidak ada membebankan sedemikian. Hatta dalam mazhab Syafi'i sendiri pun menyatakan bahawasanya jikalau dia mampu, maksudnya jikalau dia rasa dia ada kemampuan, bukan ingin merendah-rendahkan ibadah, sama sekali tidak ingin merendah-rendahkan ibadah, cuma tidak ingin menyusah-nyusahkan para pesakit ataupun para dokter. Sebab kita tahu mereka dalam keadaan yang begitu tegang keadaan itu. Jadi kita tak boleh nak menambah ketegangan itu dengan tambahan-tambahan agama yang lebih rigid lagi. Kita perlu luaskan agama itu. Tetapi jikalau bagi mereka rasa, mungkin dia kata aku ada masa waktu lain, contoh ada shift, habis shift tu dia kata ada masa, rasa dia dah rehat apa semua dah penat dan dia nak qada waktu tu terpulang pada mereka, ataupun nak qada waktu yang lain itu terpulang. Tidak boleh nak mencela ataupun tidak boleh nak memaki antara satu sama lain. Sebab bab hukum fiqh ini dia ruang lingkupnya terbuka dengan ijtihad. Apatah lagi dalam bab-bab yang baru, walaupun di sana para ulama telah terangkan isu faqad tahurain, hilangnya dua alat suci, maksudnya air dengan wudu, air dengan tayamum, dia tak boleh buat wudu, dia tak boleh buat tayamum. Jadi di sana ada banyak pandangan sebab perkara itu tidak berlaku pada zaman Nabi SAW. Dan mereka hanya berhujah berdasarkan keberadaan hadis yang sedia ada. Jadi di sana ada banyak khilaf isu adakah perlu qada atau tidak perlu qada dalam hal ini. Adakah perlu ganti atau tidak perlu ganti solat dalam hal ini. Cuma sekadar saranan, tidak perlu kita nak memberat-beratkan dan tak perlu kita nak terlalu memudah-mudahkan. Maksudnya bagi orang yang ikut hati dia lah, kalau hati dia rasa tenang, maksudnya dia solat tu dia tak wudu, dia tak boleh nak wudu dan dia tak boleh nak tayamum, tapi dia solat, lepas solat dia rasa okey, aku dah solat, dah tenang dah, maksudnya dia tak ada rasa macam was-was solat dia terima ke tak ni. Orang itu sendiri, dia sendiri, dia tahu macam mana diri dia. Maka dia tak perlulah dia nak qada. Kan? Kalau nak qada terpulang pada dia. Kan? Tapi tak perlu menyusah-nyusahkan diri dia sebab dia rasa tenang. Ada bagi mereka yang walaupun mereka ni dah buat benda yang sama, kan? Tapi mereka rasa tak tenang hati mereka. Macam mana kan? Maka daripada was-was yang mengganggu mereka, kalau mereka ada masa untuk mereka nak qada, mereka rasa mereka lagi prefer untuk mereka nak, lepas ni saya nak balik rumah dan saya nak solat balik dan saya tak rasa benda itu membebankan untuk saya, terpulang. Cuma jangan dipaksakan kata orang lain, dan para mufti pun tidak pernah memaksa fatwa itu. Ada fatwa yang memudahkan dan fatwa yang memberatkan. Sebab sama-sama mufti mereka melihat kepada beratnya ataupun besarnya tanggungjawab solat itu sendiri, sehingga mereka takut untuk nak mempermudah-mudahkan para umatnya untuk berlaku ringan terhadap ibadah itu sendiri. Di sana ada para mufti yang melihat kepada mudahnya dan luasnya Islam itu sendiri, sehingga tidak perlu untuk menyusah-nyusahkan para umatnya dengan perkara-perkara yang menyusahkan. Maksudnya dengan terpaksa qada dan seumpamanya. Macam mana kita kalau orang datang kepada kita, dia kata, Ustaz ataupun Tuan, saya nak tanya pandangan. Saya ni baru bertaubat dan saya dah 15 tahun saya dah tinggalkan solat. Ini saya pun dah lupa-lupa dah macam mana nak solat. Saya pun baru belajar-belajar melalui YouTube, melalui buku-buku yang saya beli dan seumpamanya. Jadi adakah perlu untuk saya qada semua solat saya dalam 15 tahun itu, ataupun macam mana? Jadi kita tengok situasi orang tersebut, kan?
Tak perlu kita kata, oh, kamu wajib qada. Wajib tak qada, solat kamu tak diterima. Tidak boleh lah macam tu. Tanya kepada dia balik, kemampuan dia macam mana, berapa yang dia mampu, dia sanggup ke kalau kena qada 15 tahun sebelum solat. Kalau dia rasa saya memang nak sangat qada, saya memang terasa sangat kalau saya tidak qada, saya tidak ganti solat saya, maka kita berikan kepada dia peluang itu untuk dia tambahkan amal itu. Tidak ada masalah. Kalau dia rasa buat masa sekarang saya dengan kerja saya, komitmen saya yang lain, saya rasa banyak sangat tu 15 tahun, memang saya jahil. Jadi bagi dia cari yang paling mudah. Banyakkan apa? Jangan wajibkan pada qada, tetapi wajibkan kepada taubat. Taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana mana seorang hamba itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, nescaya dia akan diampuni segala dosa-dosa yang telah lampau. Dan ia bukan ia bukan meremeh-remehkan ibadah, tetapi ia mempermudahkan manusia untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi cukup setengah jam pada kuliah kita pada malam ini. Mudah-mudahan ini bermanfaat buat hadirin hadirat yang mendengar, terutamanya buat diri saya yang berkata-kata yang beri tanda kepada Allah SWT. Dalam ada kurang untuk atas kelemahan diri saya sendiri, saya mohon maaf banyak-banyak yang terakhir dengan terjadi kafarah. Subhanakallahumma hamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah.